part ni ada absolute equation and absolute inequalities. So for absolute equation, saya kata saya bagi video. Video tu tak panjang, around 18 minutes kot. They're very simple concept. But then saya tengok macam ramai lagi yang tak tengok lah video tu. Saya dah letak dah link dia. Ada dah saya letak kat YouTube tu. Boleh cari kat situ. So saya just recap sikit je lah pasal absolute equation. Okay, so absolute values ni apa yang awak selalu jumpa dah, simbol yang awak nampak macam ada dua garis tegak tu, palang tu, modulus. Itu kita panggil sebagai absolute values. Okay, so definition of absolute values ada dua yang saya letak kat remarks ni. So first one, itu paling selalu awak jumpa lah when it comes to modulus ataupun absolute value, kita akan ada positive and kita akan ada negatif. When it's positive, when it's at least zero lah, lebih besar ataupun sama dengan kosong. Bila kita akan panggil benda ni sebagai negatif? Sebab dia lebih kurang daripada kosong. Kenapa benda ni kita akan jadikan dia auto positif? Because it's refer to direction. Kita bergerak ke kiri ataupun bergerak ke kanan. So bila kita letak modulus tu, aim kita sebenarnya kita tak nak tahu direction, kita nak tahu dia punya jarak tu berapa. So kita tak akan panggil jarak negatif 2. Kita akan panggil jarak kita still 2 tapi ke arah kiri. Sebab tu negatif tu dia akan jadi positif juga. Itu gunanya modulus lah. Kita nak positifkan jarak kita. Okay. Second definition of absolute value. Yang ni memang kena ingat dia properties famous. Ada certain type of question kita nak kena pakai benda ni. So absolute of A equal to sert A squared. Macam tu lah. Sama juga kalau ini terms dia, kalau contohlah saya letak absolute of x plus 1. Dia akan jadi sert of the whole thing, x plus 1 squared. Ini yang betul Dia bukannya, ada orang kadang-kadang dia ingat satu-satu squared. X squared plus 1 squared. Yang ni tak. Dia the whole thing squared. Kalau ada sert kat situ, so dia automatic akan jadi modulus ataupun absolute value. Okay, itu definition dia. Okay, and then method pula. Okay, so for absolute value equation, sama juga nanti inequality, kita ada dua method. Okay, macam mana nak bezakan method depends on soalan. So, if our question is one-sided absolute value, awak nampak absolute value tu ada satu side je. Tak kisah kiri ataupun kanan. So, kita akan guna basic definition method. Apa basic definition method tu? Kena tengok video lah. Okay. If we have both side absolute value, maksudnya bahagian kiri ada modulus, bahagian kanan pun ada modulus. Then in order to solve that, we have to use squaring both side. Maksudnya awak squarekan both side, dapat quadratic factorize, dapatlah jawapan. Itu pun ada dalam video. And last one, since this is also equation, sama macam yang awal-awal kita belajar dulu untuk sert, indices dengan log. Bila dapat jawapan akhir untuk equation, you have to recheck your answer. Jawapan last tu kena check, satisfy tak original question. Kalau tak satisfy, you have to reject. Okay. So, soalan ni semua saya dah discuss dalam video, nanti awak pergi tengok. Hari ni kita nak masuk last part, yang ni dia macam panjang sikit. Tapi dia, kalau awak faham dah belajar part inequalities, then yang ni awak akan okay. Dia tambah sikit je kat awal. Alright, so how do we know this is absolute inequalities? So soalan ni dia gabung. Dalam soalan awak akan jumpa simbol ketaksamaan. Simbol ketaksamaan, inequalities yang ada 4 jenis tu, awak akan jumpa simbol ketaksamaan. And dalam soalan tu akan ada absolute values. Awak nampak ada modulus tu, awak tahulah. Okay, itu sebenarnya absolute inequalities. Okay, konsep kita sama. If absolute value tu ada one side, then kita akan guna basic definition method. If our absolute value is two-sided, both side kiri kanan ada, then kita akan guna squaring both side method. Okay, so aim kita first kena ni dulu. Topik 2 ni dia banyak sangat jenis kan. Ada equation, ada inequalities, ada absolute value. So first thing first, awak kena detect ini soalan jenis apa. So check dululah, oh dia ada modulus, dia ada simbol ketaksamaan. So dia dah jadi absolute inequalities. Second check, modulus tu ada satu side ke dua side.
So if it's one side, kita kena guna basic definition. If it's both side, then we have to use squaring both side method. Okay, kita terus practice first question Sekejap. Saya terus masuk first example. Okay. So first identify from the question, we have absolute of 4x plus 1 greater than 2x minus 3. So from the question itself, awak dah nampak dah, okay, kita ada modulus ni. Modulus tu ada satu side je. After that, kita ada simbol ketaksamaan, greater than. So we know this is absolute inequalities. And then from here, we know dia one side. Okay. So bila one side, for sure kita kena guna basic definition method. Okay, so for basic definition method, it's fixed. Kita mesti pecah ada dua section. So kita akan ada first section and then kita akan ada second section. Kat bahagian tengah-tengah ni kita mesti ada statement. Ini template dia fix kat situ. Pecah dua, tengah-tengah mesti ada statement. Okay. So for first section, from the original question, kita copy everything but drop the absolute sign. So saya salin je semula tapi simbol modulus tu kita tinggalkan. So we will have 4x plus 1 greater than 2x minus 3. Okay, that is for first section. Okay, for second section, bahagian yang modulus tu sama, copy back tapi drop absolute sign. Okay, your inequality sign, flip it over. Mesti terbalikkan inequality sign tu. So kalau soalan ni greater than, so dia akan jadi less than. Okay, and then everything on our right side, kita mesti tambah negatif. So dia akan jadi negative of 2x minus 3. Or kalau awak nak terus tukar satu-satu, negative 2x plus 3. Boleh juga. Itu fix. So second section ni hati-hati, mesti flip over inequality sign, mesti tambah negatif. Okay, and then last part about statement. So statement ni bergantung kepada soalan kita. So if our question is greater, simbol lebih besar, kita ingat statement dia greater, saya bagi hint kat situ greater. Kenapa nak ingat sebagai greater? Sebab hujung tu or. Means that our statement here will be or. So kalau soalan kita simbol lebih besar je, terus ingat greater. So statement will be or. It doesn't matter dia ada equal sign ke tak ada equal sign. Still or kat situ. Yang penting lebih besar. Maksudnya greater ni kita akan guna if greater than ataupun soalan tu ada at least macam tu lah, ada equal. Still statement dia fix or. Okay. So below or ni buat satu border line ke bawah. Garisan saya tak tegak. Okay. Kenapa saya nak buat border? Maksudnya sekarang first section and second section we have to solve separately. Solvekan satu-satu side. Kita pergi first section dulu. So bila first section ni, dia confirm akan jadi soalan inequalities biasa. So kena tengok jenis. Ini yang jenis apa. So kat sini x to the power of 1 kan. X tu exactly kuasa 1. Means that this is linear. So kalau dia soalan linear, kita solve macam biasalah. Tak perlu buat apa-apa dah. Awak pindah-pindah solvekan je inequality tu. So from here saya settlekan je terus. Kita akan dapat x is negative. So x is greater than negative 2. Okay. And then pergi pula second section. For second section you repeat the same things here. So solve one by one. Dia tak ada apa-apa problem kat situ. So our x would be less than 1 over 3. Okay, settle dah solve separately for both section. Now kita nak combinekan jawapan kita. So macam mana nak combinekan jawapan? So using the statement or, apa maksud or? We have to find the union. So maksudnya kat sini sekarang kita nak unionkan jawapan tu. Unionkan dia. So macam mana nak union? You have to use real number line. Lukislah number line awak. So saya draw a new number line. Negative 2, 1 over 3. And then, empty circle. Also empty circle. Garisan saya tak cantik lah hari ni. Okay. So kalau union kita nak buat apa? Ambil semua ke kita kena cari intersection, overlap?
Ambil semua. Ambil Okay, semua. good. Kita kena ambil semua. So, kita ambil lah semua sekali on our number line means that our answer here will be negative infinity up to positive infinity. Or certain reference book, they're going to use capital R. Capital R tu real number. Real number samalah maksudnya dengan negative infinity up to positive infinity. Okay. Ada soalan? Miss, kalau dia apa? Set solution? Oh, solution set. Solution Solution. Solution set, ni lah R. Dia memang R je. Kalau dalam solution set, dia tak boleh, kan dalam solution set kita tak ada tulis infinity kan. So dia akan jadi curly bracket x double dot x element of, E tu element of real number. Okay, Miss. Alright. Okay. Miss, Yes. ini basic definition betul? Ini basic definition punya method. Sebab kita ada satu side je modulus. Okey. So Okay. maksudnya dipakai linear je. Sebab soalan ni bila pecah dia jadi linear. Ni kita belajar semua nanti. Kejap lagi ni first contoh linear. Lepas ni kita jumpa contoh kuadratik. Lepas tu kita jumpa contoh rational. Semua contoh kita jumpa. Okey. Okay. Alright. So itu first example pecah jadi linear. Ini contoh yang paling senang lah sebab pecah dia jadi linear je. Okay. Saya pergi next example. Okay. So now we have absolute of x squared minus 48 at least 1. Sama macam tadi sekarang ni. We have one side absolute. Modulus tu ada bahagian kiri je, satu side. Okay, and then kita ada simbol greater. So, samalah ini satu side. So, kita akan kena guna basic definition method. Okay. So, sama statement macam tadi, pecah jadi dua section, ada satu statement kat tengah. So, section number 1, statement in the middle. And then kita ada section 2. Okay. Statement kita samalah tengok simbol sebab ini simbol lebih besar, it's greater. So, kalau greater maksudnya dia akan jadi or. Okay. So, first section macam tadi sama je. Copy everything back. You just drop the absolute sign. So, we have x squared minus 48 or equal to 1. Okay. And then for second section, sama juga copy back. But then make sure you flip over your inequality sign. So, dia akan jadi at most less or equal kat situ. And then right side mesti tambah negative. So, negative 1. Okay, settle. And then buat border kat tengah-tengah. So you know you have to solve this separately. Sebab tu saya buat lain. Sebab selalunya student confuse alih-alih dia menggabungkan terus semua jalan kerja tu. Tak tahulah macam mana dia boleh menggabungkan. Tapi adalah berlaku. So kita buat border siap-siap so that we know we have to solve separately. Okay. So kita pergi first section and then identify ini jenis apa. Kita nampak x squared here. So kalau x squared ada inequality, confirm dia dah jadi quadratic. Okay. So for quadratic, we have 3 option. Sama ada boleh pakai graph, ataupun awak boleh pakai real number line method, ataupun awak boleh pakai table of sign method. Ada 3 option jalan kerja, semua betul kat sini. Okay, boleh pakai mana-mana Saya pakai graph lah untuk soalan ni. Okay. So, for graph, if we factorize this up, saya simplify dulu, x squared minus 49. So, kita akan dapat x minus 7, x plus 7. And then our zeros here would be 7, negative 7. Okay, and then buatlah macam biasa sebab graph positif kuadratik, graph kita jadi senyum. And then we have our zeros, negative 7 and 7. And then because it's greater than 0, so kita kena ambil kawasan atas. So from this first section, our answer will be negative infinity. Kenapa? Sebab ni kat kawasan hujung ni ada negative infinity. Up to negative 7. Union with 7 up to positive infinity.
Yang ni saya pergi laju je sebab ini kita dah belajar kat tempat quadratic inequalities. Pakai graph biasa je. Awak dah belajar masa SPM pun. Okay, settled. Now repeat the same process untuk second section. So second section pun awak nampak, oh dia memang quadratic juga kan, tak ada beza. So saya pakai graph juga kat sini. We have x squared minus 47. And then factorize this up. Itu kalau 47 tak tekan calculator memang dia jadi cert je lah. Dia tak jadi apa-apa. Biar dalam sebutan cert lah. Jangan ambil perpuluhan. Sebab ibarat perpuluhan tu awak dah bundarkan jawapan awak. Dia dah jadi tak berapa nak tepat lah. Okay. And then sama juga our zeros here would be cert 47 and negative cert 47. So sketch your graph. It's still smile sebab positive quadratic. But then since our sign is less or equal to 0 at most 0, so kita kena ambil kawasan bawah. So our answer here would be from negative cert 47 up to cert 47. Okay. Sampai sini okay Tak ada benda baru ni. Okay. So sekarang kita nak gabungkan jawapan kita guna konsep OR tadi. So kalau OR confirm kita kena buat union. So unionkan jawapan. Draw your new number line. Number line kita ni nak gabungkan 3 interval jawapan kita tadi. Saya tulis lah. Ini ada first, second, third. Tiga-tiga ni kita nak unionkan, draw a new number line lah. So we have negative 7, negative cert 47, cert 47, and then last one 7. So lukislah satu-satu. Start with the first one. We have negative 7 goes to negative infinity. And then 7 goes to positive infinity. Last one, negative cert 47 up to cert 47. Okay. Since it's union, kita kena ambil semua sekali. So saya ambil lah semua. Okay, habis. So, kita tak ada apa-apa yang nak digabung, simplify ke, tak ada apa kat situ. Kita boleh tulis jawapan akhir lah. Ni saya nak tulis jawapan ni. Cik tak muat dah pula. Sekejap. Okay. So, our final answer here would be, ni ada 3 ni kan. Kita tulis je lah balik satu-satu. So, first interval, negative infinity up to negative 7. Tutup, close. Union with negative cert 47 up to cert 47. Close. Union with last one 7 up to infinity. Nampak macam bukan jawapan akhir kan sebab panjang tapi itulah jawapan dia. Okay. Ada nak tanya? Kalau nak guna number line instead of graph boleh juga kan? Boleh. We have 3 option here. Graph, number line, table of sign. Mana-mana pun boleh. Miss, kalau ada 3 macam ni, dia kadang-kadang ada minta tak dia punya solution set tu? Solution set. Boleh. Tak ada apa. Kita kena convert satu-satu lah. Okay. Oh. Boleh je. Soalan dia boleh minta mana-mana. Okay. Kalau solution set, saya tulis kat atas dah tak muat dah. Okay, sama juga template, open curly bracket, x double dot. Okay, so yang first tu, negative infinity pergi negative 7. Ingat, negative infinity tak ada dalam awak punya solution set. So dia akan jadi apa? Negative 7 ke belakang kan, ke arah negatif. So dia kurang daripada negative 7. So x at most negative 7. Okay, and then dia jadi union, so dia tukar or. Kadang-kadang kalau or ataupun ada orang letak union, dua-dua dia terima lah, dimaafkan je. Yang penting or, jangan letak intersection je kat situ. Okay, and then second interval tadi daripada negatif pergi ke positif. So kat situ x confirm tengah-tengah. So negative cert 47 up to cert 47. And then or lagi. And then last one, x lebih besar atau sama dengan
7, tutuplah curly bracket. Macam tu. Okay Miss, terima kasih. Okay. Solution set dengan interval tu practice je lah. Dia pusing-pusing benda yang sama je. Okay. Saya proceed. Kita masuk example yang susah sikit. Okay. Rational inequality pula. Okay, kenapa saya tahu rational? First kita tengok dulu. Okay, one side sama ada inequality. So we have to use basic definition. Okay, lepas tu kita nampak okay, ada x kat atas, ada x kat bawah. So for sure this is rational. Dia pecahan kat situ. Okay, so untuk soalan ni kita ada dua jenis method. Bukan method, dua jenis jalan kerja. Dua option jalan kerja. Saya pergi jalan kerja pertama dulu. Okay, jalan kerja pertama kita guna cara yang kita baru belajar tadi sama. Kita pecah mesti ada statement. Okay, so section 1, tengah-tengah mesti ada statement. So kat sini kita dah tahu statement kita. O lah sebab dia still greater kan kat situ. Greater. So saya terus letak O And then kita ada section yang kedua, jangan lupa. Okay. So, for first section, copy everything, drop awak punya absolute sign. Sama je macam tadi. So, we have absolute of x plus 1 over x minus 2. Okay. And then for second statement, kenapa saya pergi letak absolute dia? Buang. Okay. And then for second statement, we have x plus 1 over x minus 2. Flip over inequality sign. At negative for right side. So dia akan jadi less or equal to negative 2. Okay. Alright. Now kita nak kena solve separately juga. Sama je lah macam tadi, solve separately. Sebab this is rational inequality. Hati-hati benda ni kita tak boleh cross multiply. Jangan buat denominator pergi darab dengan 2. Tak boleh benda tu. So your only option is 2 tu yang kena pindah. So saya pindah, saya terus cross multiply because our aim nak jadikan dia one fraction. Simplest form. Okay. So x plus 1 minus 2 times x minus 2 over x minus 2. Saya pindahkan 2 jadi negatif, saya terus darabkan so that we have same denominator. Okay, and then simplify. So x minus 2x kita dapat negative x 1 plus 4. So plus 5 over x minus 2 greater than 0. Okay, biasanya kalau saya ni tak nak confuse, saya tak suka nampak ada x tu negatif. So kalau nampak x negatif, better positifkan je x. So positifkan x, terbalikkan je lah sign tu. So x minus 5, denominator tak kacau. So dia akan still x minus 2. Inequalities you have to flip over the sign. So dia akan jadi macam tu. Okay. Alright. And then the same process kita akan buat samalah juga untuk second section ni. So saya repeat proses yang sama. So dia akan jadi plus 2 times x minus 2 over x minus 2. Okay, and then simplify. So from there 3x minus 3. Kenapa saya tulis x plus 2 ya? Minta maaf, x plus 1 lah kan. Okay, so minus 3 over x minus 2. Okay, dah jadi simplest form. Okay, lepas tu kita kena pilih sekejap. Ini sekarang bentuk rational. Saya tulis kat atas tadi, rational. So, for rational, kita ada dua option. Sama ada nak guna real number line method, ini baru belajar semalam, ataupun table of sign method. Okay. Hari ni saya nak guna table of sign. Sebab, macam ni cerita dia. Ramai kata table of sign yang saya ajar tu cara dia macam menyusahkan student sikit. Dia rasa macam jadi tak suka. Ada lagi satu option cara saya je tak ajar semalam. So, saya nak ajar hari ni lah. Alamak. Second option untuk table of sign. Dia berbeza sikit daripada apa yang kita discuss malam. Okay. So sini saya buat table of sign method Saya pakai table untuk kita punya yang simplest form dia ni tadi. Okay. So start construct table sama je juga. First kita kena ada interval. Okay, muat kat saya ni.
Okay. So, kita punya kolom ikut ada berapa banyak faktor kat sini. So, first atas tu kita kena X minus 5 kan. X minus 5 dia boleh sama dengan kosong. So, dia akan jadi X sama dengan 5. Okay. Ingat, bahagian bawah X minus tu tak boleh sama dengan kosong. So, X tak boleh sama dengan 2. Okay. Bila dia boleh sama dengan, dia akan jadi close interval lah kat situ. So, kejap ya, saya letak number line terus. Kita akan bermula dengan negative infinity. Last kali confirm positive infinity. Number ni ikut susunan. So, kita ada 2 dengan 5. So, ikutlah kat situ 2 and 5. Okay. So, our first interval dia akan jadi negative infinity up to 2. 2 tu kena open sebab tadi tak boleh sama dengan. Okay. And then second interval from 2 up to 5. 5 tu close sebab dia equal. Dia ada equal sign kat dalam soalan tu. Okay. And then last one from 5 up to infinity. Kita construct terus interval dia siap-siap. Okay. And then kita pergi yang second row ni kita masukkan dia punya first factor x minus 5. Next row, next factor x minus 2. Okay. And then last row tu, saya padam lah yang kat sini tadi. Kita combinekan apa yang ada dalam soalan. So x minus 5, x minus 2. Okay. Sampai sini sama macam semalam kan? Okay, next tu cara kita nak letak sign tu kita lagi cepat sikit kat sini. Okay, first factor x minus 5. So x minus 5 akan jadi 0 when our x equal to 5. Maksudnya kalau saya ganti 5 kat x ni, dia tolak 5 tolak 5 dapat kosong. So 0 tu kita letak kat garisan yang bawah nombor 5 ni. So 0 here. Okay, so bila nombor tu kurang, apa dia? Ulang yang mana? Yang 0 ni. 0. Okay. So, pergi ke first factor. First factor ni, kita fikir x minus 5. X ni ganti berapa dapat kosong? So, kalau saya ganti 5 kan? 5 minus 5 dapat 0. So, bila dapat 0 kat situ, bawah nombor 5 ni saya letak nombor kosong. Okay. So, when it's less than 0, confirm lah dia jadi nombor negatif. So, saya terus letak negatif, negatif. Lebih besar daripada kosong, dia akan jadi positif. Setelah letak positif kat situ. Okay. Next, kita repeat untuk second factor, x minus 2. X minus 2 will be 0 when our x equal to 2. So, kalau saya ganti 2 kat x, dia dapat kosong kan? So, below number 2 ni, kita letak 0. Okay. So, less than 0, kita letak negatif. After 0, dia akan jadi positif. Sampai sini okey? Diam, tanda okey. Alright. And then last one untuk last row ni sebab dia divide kan. Kita bahagikan lah. Okay. So negatif, divide negatif, awak dapat positif. Saya highlight lah. Negatif, negatif, kita dapat positif. Okay. Yang ni kita kena ingat sign dia kiri kanan negatif kan. So maksudnya dia negatif lah. Negatif, divide by 0, kita akan dapat apa? Apa nombor kalau bahagi dengan kosong dapat apa? Dia dapat make error. Saya pangkah kat situ. Sebab dia jadi undefined, make error. Okay, next. Negatif divide by positif. So dia akan jadi negatif. 0 divide by positif. Dia akan jadi 0. Last one positif, positif, dia jadi positif. Sign yang kat bawah ni sebenarnya kalau tak letak betul yang nak letak 0 dengan pangkah tu tak letak pun tak apalah. Sebab kita dah betul interval kat atas tu. Okay. And then last step kita nak pilih jawapan. Since our question is less than 0. So jawapan kita kena jawapan yang negatif. So maksudnya kita kena ambil interval tengah-tengah ni. So dapatlah jawapan 2 up to 5. Okay. Saya pergi second section pula. Baru first section kan cerita dia. Panjang cerita. Okay. Second section pula. Oh, yang ni nak pakai table of sign ke? Nak pakai real number line? Real number line. Terus tak nak Awak memang tak berminat dengan table of sign ni Okay lah, saya pakai real number line lah sebab korang macam bosan.
Korang macam bosan je. Okay, saya terus. Kita pakai fastpass kat sini. So, factorize. Dah settle. Next, kita masuk assume. Miss, Aha. ada tak soalan yang macam dia demand dia nak table of sign? Tak ada. Tak ada. Tak ada. Soalan kita biasa memang macam ni lah. Dia takkan, untuk yang particular ni, dia takkan bagi tahu dia nak pakai method apa. Sebab awak sendiri pun kena identify kan nak pakai method apa kat soalan ni. So dia takkan restrict awak nak pakai apa-apa pun boleh. Okay. So assume Miss, ingat. boleh tak minta tolong ulang yang table of sign yang X tolak 5 over X tolak 2 tu? X tolak 5 over X tolak 2 kita bahagikan sebab dia bahagi kan. So kita bahagikan sign tu. So sign negatif divide by negatif kita dapat positif. Macam tu. Dia ibarat macam produk lagi tu. Okay. And then yang kat tengah-tengah ni tak ada sign tapi kiri kanan dia negatif. So sini sebenarnya negatif. Saya pakai arrow jap. Sini sebenarnya negatif. So negatif divide by 0. Kan nombor tak boleh bahagi kosong. So that dia dapat make error. Sebab tu saya buat pangkah kat situ. Okay. And then negatif divide by positif dapat negatif. Okay. Next. 0 divide by positif dapat 0. Last one, positif divide by positif dapat positif. Okay ke? Dia bahagikan je sign tu. Yang jawapan akhir 25 ni? Sebab soalan kita kan ni, yang saya buat arrow ni, less than 0. So, bila less than 0, kita kena pilih region yang negatif. So, region negatif, apa interval kita? Yang ni lah tadi, 2 up to 5. Okay. So yang pangkah ni kita just nak make sure je. Dia nak double confirm. Okay, bila kita buat pangkah kat sini, kita punya interval confirm mesti open. Dia tak boleh close. Sebab dia dah jadi undefined kat situ tadi kan. Kalau kat sini awak dapat detect awak pangkah, tapi kat atas tu awak buat close interval, maksudnya awak punya interval dah salah lah. Bila kita kena buat pangkah, confirm dia mesti open interval. Dia tak boleh close. Okay. Kalau rasa macam nak belajar lebih lagi nanti boleh PM lah. Nanti kita buat one-to-one session untuk table of sign ni. Okay. Saya proceed seterusnya. Kita pergi terus kepada assume 30. Saya dah factorize. Dah cantik. Okay, kita assume greater. Ingat assume greater, flip over your sign. Sentiasa assume greater. Okay. So kita akan dapat 3x minus 3 greater or equal to 0. So x will be greater or equal to 1. Okay, second, dia kat bahagian bawah denominator. So, x minus 2 mesti greater than 0 only. Ini kita discuss malam sebab tak boleh ada equal kat bahagian bawah. X greater than 2. Okay, then start sketch your number line. So, we have 1 and 2. So, plus above the line, minus below your, yang kawasan tak ada line. Okay, and then refer back to factorize step because it's less. So kita kena ambil region tengah-tengah from 1 up to 2. 1, 2. Open kat 2 tu. Okay, yang ni saya rasa okay kan sebab kita dah lulus semalam. Okay, minta maaf lah jalan kerja saya dah messy sikit macam tak ada ruang. Okay, so sekarang kita ada or kat tengah-tengah tadi kan. Apa maksud or? Kita nak unionkan jawapan kita. So kita ada dua ni. Tadi 2, 5. Satu lagi 1, 2. Dua-dua ni kita nak unionkan dia. Sekejap saya tarik ke tepi. Okay, so from first section, jawapan kita is 2 up to 5. From second section, our answer is from 1 up to 2. Kalau daripada sini, siapa nak cepat kalau exam tu soalan sekadar objektif kan? Terus nampak union jadi apa, teruslah unionkan dia. Kalau rasa tak nampak, nak hati-hati, tak nak careless, lukislah number line. So we have 1, 2 and 5. So 1 up to 2. 2 up to 5. So it's union. So kita kena ambil semua sekali kawasan. But hati-hati, we have double empty circle. Maksudnya dia tak termasuk. So jawapan kita memang kena stop. So dia akan jadi 1 up to 2 union 2 up to 5.
Yang saya highlight tu, hati-hatilah situ. Dia empty circle. So memang kena stop. Kalau dia dense circle bulat hitam, then tak perlu stop. Maksudnya kalau saya lukis number line lain kat bawah ni. Dia jadi macam ni. Lepas tu 2 up to 1 pun terus semua kan kita nak union. So teruslah jadi 1 up to 5 only. Sebab dia dah dense circle. So kalau empty circle confirm kena stop. Kalau dense circle tak perlu stop. Okay? Okay, Miss. Okay. Alright. Ini baru option pertama. Tadi kan saya kata kita ada 2 option jalan kerja. Saya pergi option yang kedua Dah pukul berapa? 9.38. Okay. Sekejap saya tarik ke tepi lagi. Ataupun kejaplah saya pergi hantar tepis baru. Lagi senang. Alright. So saya salin semua soalan. Ini method yang kedua option number 2. Jangan risau, option ni lagi cepat dapat jawapan. Cuma kita kena hati-hati sikit je. Alright. Okay. So, for second option ni, kita nak ubah soalan ni jadi bentuk lebih senang. Jadi bentuk yang lebih cepat kita boleh settle. Okay. Before this, saya cakap denominator tak boleh darab silang pergi darab dengan 2 kan? But our question sekarang ni dia special case sebab dia ada modulus. Bila ada modulus, kita boleh pindahkan dia, darab naik atas. So saya tukar soalan ni, dia akan jadi x plus 1 greater or equal to 2 times with x minus 2. Okay, kita boleh buat macam ni bila soalan tu melibatkan modulus, ada absolute sign. Kalau sebelum ni, lesson semalam saya kata tak boleh darab sebab soalan tu tak ada absolute sign. Okay, tapi sebab saya dah ubah soalan, saya mesti tambah syarat. Kalau tak tambah syarat ni yang bahaya, dia akan jadi salah lah. So apa syarat dia? Denominator cannot be equal to 0. Ini syarat yang mesti awak kena ingat. So our denominator x minus 2 cannot be equal to 0. So x cannot be equal to 2. Syarat ni mesti ada sebab nanti kita nak pakai masa tulis jawapan akhir. Okay. So patah balik soalan So soalan ni kalau kita tengok, oh ada absolute kiri, ada absolute kanan. So dia dah jadi both side sebenarnya. Bila both side, automatic method kita jadi squaring both side. So first step kita terus squarekan. So we have x plus 1 squared equal to 2 tu kena square juga So saya squarekan satu-satu so that awak tak confuse. Dia semua term kena squarekan. Okay. After that you expand as, kenapa saya buat equal? Maaf. Okay. Greater or equal. Alright. So after that awak expand lah macam biasa. Itulah pentingnya kena expand cara cepat nak jimat masa kat sini. So we have x squared plus 2x plus 1. And then next one, x squared minus 4x plus 4. Okay. Lepas tu susun to get a proper quadratic lah. Jadikan quadratic tu cantik. Bahagian kanan tu kosong. Okay. So saya simplify 3x squared and then minus 18x plus 16. So plus 15 less or equal to 0. Sign saya dah jadi terbalik sebab saya dah bawa semua sebelah sini. Negatif tu jadi positif so dia kena terbalik lah. Okay. So bila dah dapat ni, kita tengok ini jenis apa sebenarnya? Oh ini sebenarnya kuadratik. So kuadratik kita ada 3 option tadi kan. Awak boleh pakai graph, awak boleh pakai table of sign, awak boleh pakai real number line. Semua boleh kat sini. Saya pakai real number line lah. Nak cepat? Okay. So factorize. So factorize this up. 3x minus 3, x minus 5. And then assume greater. So saya assume greater satu-satu. After that kita dah boleh start lukis number line. Oh, saya padam yang saya tulis kuadratik pecah-pecah ni. Nak jimat space. Okay. So real number line
letak sign, product of sign. Semua tu kita boleh buat serentak. So we have 1 and 5. Kat sini kita kena tambah sikit apa yang kita letak syarat yang tadi. X tak boleh sama dengan 2. So tambah 2 kat dalam number line awak tu. Buat satu dotted line. Macam palang lah gitu. Okay. Apa gunanya? Sebab kita nak tunjuk indikator, kita mesti stop kat sini nanti. Kalau terlibat. Okay. Then sambung je lukis number line awak macam biasa. So we have greater than 5. And then greater than 1. Above line put a positive sign. Tak ada line letak negatif. Terpecah ni kan? Buat je benda yang sama, tak ada masalah. Negatif, negatif, positif. Okay. Siap dah semua? Last step, in order to choose your final answer, mesti refer kat step factorize. Soalan kita less. Jangan tengok soalan asal kan. Kalau soalan asal ni nanti nampak kita dah berubah sign dah. Nanti awak akan jadi salah. So when it's less than 0, kita kena pilih region negatif. Maksudnya 1, stop kat 2. Sebab tadi kita kata 2 tu mesti stop. 2 pergi ke 5. So dapatlah from 1 up to 2, union 2 up to 5. Sama kan dengan jawapan tadi? Dengan option 1 tadi. Okay. So itu ada dua pilihan. Option 1 tu dia lagi panjang sebab kita pakai basic definition. Kena pecah kiri, kena pecah kanan. 2 section. Solve separately. Lepas tu kena gabungkan balik jawapan tu pakai union. Okay. Itu jalan kerja dia panjang tapi selamatlah. Kalau awak tak ada buat apa-apa kerja mengarut, awak akan dapat jawapan yang selamat. Okay. Option number 2 ni, dia confirm awak pindah, dapat kuadratik tapi mesti letak syarat ni. Kalau tak letak syarat ni, nanti awak tak tahu awak nak berhenti kat 2. So jawapan awak nanti akan jadi salah langsung lah. Itu je bahaya dia. Tapi kalau nak kedah terus ingat benda ni, saya lagi recommend option number 2 ni dia lagi cepat lah. Sebab kalau macam exam, saya dah pernah cakap sebelum ni, untuk PSPM format terbaru ni, satu soalan 90 saat. So dalam masa 90 saat, saya rasa awak kena pilih jalan kerja yang paling cepat dan paling selamat untuk awak dapat jawapan lah. Okey, ada soalan? Tak ada. Okey, tak ada. Tak ada, kita pergi sambung. Kita tak habis lagi, sikit lagi. Okey. Saya masuk yang kedua. Dia ni kalau dah faham tadi, dia jadi konsep dia sama je. Cuma sekarang kita nak jumpa kalau soalan tu simbol dia less. Okey. So, example 16, we have x minus 6 less than 3. Absolute, one side ada simbol less. Okay. So, kita kena pakai basic definition. Basic definition ingat tadi, mesti pecah ada 2 section. First section, copy everything, drop your absolute sign. Tengah-tengah mesti ada statement. Okay, so bila dia sebut less, ingat lesen. Kalau saya lah, saya ingat lesen. So lesen tu ada N kat belakang dia. So maksudnya statement kita jadi N. Okay, and then second section, copy back, flip over inequality sign, tambah negatif. Dia sama je dengan tadi, dia tak ada beza. Beza dia kat tengah-tengah ni je N. Okay, buat border. So that nanti kita boleh gabungkan jawapan. Alright, so solve separately. Bila tengok first section, X kita kuasa 1 je. So this is linear. Tak ada masalah lah, awak boleh solve macam biasa je. X less than 9. Second section, benda yang sama, it's still linear. X greater than 3. Okay, now kita nak gabungkan jawapan kita. Draw a new number line. Untuk N, memang draw number line lah. Kalau tak nanti awak tak perasan kawasan tu overlap ke tak overlap. Okay, so we have greater than 3, less than 9. N means intersection, so find the overlap area. So in this case, final answer would be 3 up to 9. Okay, in solution set, kalau rasa confused ingat, kalau ada dari mana nak ke mana, X mesti duduk tengah-tengah. So 3 pergi ke 9, tutup. Okay. Ni simple kan? Kalau linear, simple. Doa lah. Exam keluar linear.
Senang sikit nak settle kan. Tapi biasanya kalau linear macam gini dia keluar UPS lah. Level UPS. UPS awak week 7 nanti. Sekarang week 4. Ada lagi 3 minggu. Okay. Kalau final PSPM biasanya soalan dia ada keluar lah rational ke, kuadratik ke. Dia hide sikit. Okay, saya pergi yang kedua Yang kedua dia sama juga. Dia kuadratik, ada less. Kita pergi laju je lah. So first section, copy everything. And then because it's less, kita kena guna statement and. And then second section, copy everything. Sama je. Flip over inequality sign. Tambah negatif. And then kita solve separately. Okay. Kat sini saya ikut awak lah. Awak nak pakai method apa? Sebab sekarang dia dah jadi kuadratik. Nak pakai graph, nak pakai number line, nak pakai fastpath. Nak pakai table of sign. Number line. Number line. Korang memang suka number line. Okay, saya ikut. Alright. So, solve separately. Kita pergi first section dulu. Quadratic. Make sure factorize. Assume greater. So, x lebih besar daripada 0. X lebih besar daripada 6. Draw your number line. 0 up to 6. Ini saya pergi laju je ya. Sebab dah ulang banyak kali. Kalau rasa tak faham juga, boleh PM saya. Kita boleh buat consultation. Okay. And then, jangan lupa jangan salah pilih sign kat sini. Itu je yang penting kalau number line ni. Dia less. So, bila less mesti pilih region negatif. So, negatif 0 up to 6. Okay. Second section pula. Repeat the same process. So, factorize. So, here we have x minus 4, x minus 2. Kat factorize ni je lah. Masa exam, make sure practice tekan calculator laju-laju sikit ya. Saya rasa semua orang terror kot factorize pakai calculator tu. And then 2, 4. Draw your number line. Plus, plus, plus. Plus, minus, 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 plus. Okay. And then pilih jawapan sama juga. Jangan salah sign. It's greater than 0. So kita kena ambil positif. Hujung sini negative infinity. Another side would be positive infinity. So negative infinity up to 2. Union 4 up to infinity. Okay. Now kita nak combinekan jawapan. Intersection, find the overlap area. So kita kena lukis satu-satu ni. So we have 0, 2, 4 and 6. Saya lukis interval So first interval 0 up to 6. Second interval 2 goes to infinity. Sorry, negative infinity. Last one 4 goes to positive infinity. So find the overlap area. Sebab tu memang biasanya lukis lah untuk N ni. Kalau tak nampak nanti. Dia macam nak imagine atas angin tu susah lah. Nak nampak overlap area. Okay, saya tulis kat atas je jawapan. Tak muat. So final answer here. 0 up to 2 union 4 up to 6. Okay, kita nak combinekan jawapan akhir mesti guna union. Kat sini walaupun dia intersection ni kita dah find the overlap lah. Itu kita punya calculation. Okay, kita dah dapat overlap area. Nak combine jawapan akhir still union. Yang ni yang kena hati-hati sebab ramai sangat dia confuse. Okay, intersect. Kat jawapan akhir pun dia nak letak simbol intersect. Itu tak ada kena-mengena lah. Intersection ni kita cari kat dalam number line. Jawapan akhir bila interval combine mesti union. Jangan confuse kat situ. Okay. Okay, Miss. Okay. Kalau okay, saya pergi last. Okay. So, untuk yang ni, sama je. Saya pakai option nombor 2 jalan kerja yang cepat tadi. Jalan kerja yang panjang tu, kalau rasa nak ni lagi, samalah PM tepi. Okay. So, first step. Kita nampak ada atas, ada bawah. So, kita boleh pecahkan dia, pindahkan. So, we have absolute of 1 less than 3. Absolute of x minus 1.
Tambah syarat sebab kita dah ubah soalan. X cannot be equal to 1. Okay. And then start square both side. So from here 1 less than 9 times with x squared minus 2x plus 1. Okay. Rearrange your quadratic and then susun cantik-cantik lah. From here kita dapat 9x squared minus 18x plus 9 minus 1. So plus 8 greater than 0. Okay. Lepas tu kita dapat quadratic. Saya pakai number line ya, fast bar. So factorize. Awak start factorize kat sini. So 3x minus 4, x minus 2. 3x minus 2 lah. 3x. Okay. Assume greater. So we have x greater than 4 over 3. X greater than 2 over 3. Start lukis number line. So we have 2 over 3, 4 over 3. Syarat kita lukis kat dalam number line tu tadi. So ini, saya buat dotted. Ada 1 kat tengah-tengah. Okay, then sambung lukis number line awak tadi. Above line kita put positif. Kawasan tak ada line kita letak negatif. Okay, last step. Pilih jawapan akhir. So, untuk jawapan akhir, tengok kat step factorize. Jangan tengok soalan asal. Kita nak lebih besar daripada 0, so positif. So, sini ada negative infinity, positive, positive infinity. So, final answer, negative infinity up to 2 over 3, union with 4 over 3 up to positive infinity. In this case, kebetulan satu tu tak terlibat dalam jawapan yang kita nak. So, tak ada apa-apa efek lah. Tak perlulah berhenti kat satu sebab dia tak terlibat pun dalam jawapan akhir. Okay. Settle. Okay. Next one. Yang bawah ni, dia dah jadi soalan both side absolute value. So method awak memang squared dapat quadratic, buatlah fast bar. Macam yang kita dah buat kat sini ya tadi. Cuma yang ni kita tak ada rational tu, tak payahlah letak syarat apa-apa. So squared both side, quadratic. Lepas tu teruslah buat fast bar dapat jawapan. Saya tak discuss lah yang ni, saya bagi jawapan akhir je. Boleh? Boleh lah kan. Okay. So untuk first one ni jawapan dia akan dapat negative 1 up to infinity. Okay. 19B ni jawapan dia close negative 1 over 3 up to 7. Okay. And then last one, jawapan dia negative infinity up to negative 1. Union 3 up to infinity. Okay. So, habislah untuk topik 2. Next week kita sambung topik 3. Ada apa-apa soalan lain?